again. Redskin. Okay, assalamualaikum. Nama saya Fakri, orang panggil Ai lah. Saya daripada Semenyih. Saya pakai kereta Honda Stream RSZ 1.8. Lepas itu saya kenal dekat daripada Facebook. Saya cari review. Memang saya nak buat full system itu, tapi nak cari kedai yang betul-betul boleh buat, saya review dah seminggu jugalah. Saya cari-cari dekat Facebook, YouTube. Lepas itu saya tengok ada orang share. Lepas itu saya tengok review daripada orang semua, daripada video-video yang lepas Ezos buat kat YouTube. Tu yang saya terus datang kat sini tu. Layanan TikTok, tu yang kena racun habis tu. Layanan memang best, detail dia bagi tahu semua apa baik apa buruk dia. So customer pun senang faham. So apa yang customer nak dia boleh advise, apa yang customer nak, okey yang ni elok, yang mana tak elok, dia boleh advise semua. Senang faham, lepas tu memang friendly lah. Ya, masalah kenderaan dia bila nak dapatkan top speed ataupun pick up tu dia berat. Memang berat lah. Kadang nak sampai ke maksimum speed tu pun rasanya minyak dah boleh turun sampai 1 bar lah. Tu jadi berat. Tapi sebab bila dah check komputer semua, engine tak ada masalah. So Pomen pun suggest try check exhaust. So bila tanya kawan-kawan Stream, masing-masing tak suggest full system untuk Stream. So saya jenis suka ambil cabaran, so saya buat full system. Nak tengok full system punya penangan macam mana. Sekarang ni saya buat full system daripada downpipe, straight piping sampai ke belakang. Dia punya hasil daripada tadi, daripada petang tadi saya tengok memang puas hati. Dia buat daripada depan ni pakai full stainless steel 304. Lepas tu saiz pipe 2.3 inci straight piping. Apa buat exhaust ni, kalau tengok performance exhaust ni okey, mungkin saya suggest kat kawan-kawan. Lepas tu tengoklah kalau ni okey, mungkin ada lain pula. Memang sebab cerita nak pakai Valtronic tapi tak tercapai pula, kurang berkemampuan untuk kali ni. So tengok next time macam mana. Hasil kerja dengan harga sangat-sangat membala. Sangat-sangat macam kat puas hati lah. Hasil kerja welding semua memang kemas, memang teratur daripada bentuk tu, daripada depan sampai belakang tu dia ikut cutting original punya laluan. Semua memang cantik puas hati. Sebab saya daripada awal sampailah siap ni, saya tengok, saya tak pernah miss. Okey, siapa yang rasakan nak buat full system exhaust ataupun nak dapatkan nasihat tentang performance kereta, sebab sistem exhaust ni bagi peranan yang besar jugalah kat performance kereta. So saya suggest boleh datang dekat lepak exhaust ni. Customer mesti puas hati sebab owner bagi advice yang baik. Lepas tu staff dia pun buat kemas semua, memang siap, saya berani jamin lah. Datang sini memang puas hati. Walaupun kena queue tapi puas hati. Bersama kami di Lepak Exhaust. Thank you.
Okey, assalamualaikum. Anda sekarang ni bersama Dediku di dalam channel YouTube Channel YouTube Lepak Exhaust. Okey, hari ni Dediku nak review sebuah jentera Honda Stream 1.8 makna 1.8 lah, bukan turbo Okey, di sini Daddy nak review hari ini pasal Honda Stream ni. Sebenarnya owner ni datang daripada Kuantan dan dia ahli klub Honda Stream lah. Makna geng-geng Honda Stream ni, diorang tak pernah pun buat sistem exhaust. Makna tak pernah buat sistem exhaust bermaksud Daddy ialah full system. Sebelum-sebelum ni, diorang punya group hanya buat muffler dengan tabung, panggil muffler dengan bullet sahaja. Sebenarnya, Daddy nak bagi tahu info lah. Honda sebenarnya simple je. Contoh Daddy bagi tahu kalau Honda ni, kalau anda buat sistem exhaust, memang kereta anda buat daripada depan hingga ke belakang akan dapat orang kata respon kereta ringan, ada power kan. Sebenarnya diorang kebanyakan tak berani nak buat Honda Stream. Honda Stream ni dia punya sistem enjin sama je dengan Honda FD 1.8. Dia punya sistem sama je. Makna anda tak perlu risau nak buat pasal sistem exhaust ni, pasal sistem exhaust lah. Okey, sebenarnya simple je. Anda pakai kereta dah bertahun-tahun, contoh dah lebih daripada 4-5 tahun, anda hanya jaga servis minyak hitam dengan minyak gearbox. Sistem exhaust anda tak peduli pun sebenarnya. Kalau nak bagi respon kereta sebenarnya, nak bagi lagi ringan, sepatutnya buat sistem exhaust. Baru anda dapat rasa dia punya apa respon dia, orang kata lebih ringan macam seperti kereta baru. Okey, kebanyakan orang ni cuma jaga minyak hitam dengan gearbox saja. Jadi hari ni owner nak cuba buat full system. Kebanyakan grup-grup Honda Stream ni dia tak berani. Hari ni owner berani nak cuba. Sebenarnya benda ni tak perlu cuba. Kalau kata anda nak kereta anda orang kata lebih ringan, lebih power, buat je sistem exhaust. Bermakna adalah perubahan dia. Okey, hari ni kita nak siap juga, kita buat daripada dome pipe. Makna kita pakai bullet dan kita buat straight pipe supaya owner nak ada bunyi. Dia nak bagi kereta dia orang kata bunyi VTEC. Kalau standard memang tak bunyi apalah. Makna orang kata senyap saja. Okey. Lagi satu contohnya kadang orang di luar sana kebanyakan dia tak faham sistem exhaust. Okey, hari ini di Lepak Exhaust ni kita bagi sedikit info lah kepada anda supaya anda orang kata berani mencuba. Di Lepak Exhaust ni tak ada masalah. Kita akan ajar sistem macam mana nak buat orang kata exhaust ni. Macam Daddy Cool di Lepak Exhaust ni kebanyakan kita guna barang-barang semuanya full stainless steel dan kita wedding pun guna TIG bukan wedding MIG. Ada setengah-setengah kedai tak sama macam mana di Lepak Exhaust buat kadang-kadang orang nak bandingkan harga, orang nak bandingkan cara kerja. Daddy Cool dah bagi tahu, kita di Lepak Exhaust ni memang berbeza. Anda boleh lihat di tempat-tempat lain dan anda boleh tengok YouTube di Lepak Exhaust, memang cara kita tak sama, beza, dan harga kita tak sama. Kalau anda nak murah, cara dia murahlah orang buat. Kalau anda kata nak performance, nak betul-betul piau stainless steel, boleh datang ke Lepak Exhaust. Dan mana-mana grup Honda Stream ni jangan risaulah. Kalau kata anda risau nak buat daripada depan kan, takut apa semua, tak ada masalah, datang ke Lepak Exhaust. Dan hari ni kita dah nak buat review untuk Honda Stream ni. Mana-mana grup, tak kisahlah satu Malaysia ke mana ke, kalau anda nak
tahu nanti anda boleh tengok YouTube channel Lepak Exhaust. Okey? Sampai di sini saja info yang Daddy nak bagi tahu anda di luar sana. Dan jangan lupa subscribe, share kepada rakan-rakan anda. Yang mana hari ini kita dah buat Honda Stream. Lepas ni anda boleh sebarkanlah dan support produk BMF. Okey? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.
out again. It's a Reds team.
hati. Pick up kena okey. Pick up ringan, cepat sampai ke off. Best. Kat mana kita, bang? Kita kat lepak exhaust.